warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini penderma daripada Muslim Care dan juga NGO-NGO yang sudah menerima untuk anak-anak yatim dan miskin di wilayah dapat memang untuk anak-anak ini dan keluarga anak-anak yatim untuk bulan puasa. Alhamdulillah, maklum bagi pihak anak-anak yatim di wilayah, mencari bantuan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk dapat maklumat yang lebih lanjut berkenaan dengan program kebajikan anak yatim dan miskin Nur Hidayah ni, boleh layari FB pertubuhankebajikan.hidayah dan juga boleh tengok dalam website www.pertubuhannurhidayah.com. Jadi dalam tu tertera segala maklumat dan juga nombor akaun, boleh rujuk dalam dua ni, insyaAllah.